Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Set yang DM Ustaz beritahu pasal family tu dia tipu sebenarnya. Ya, saya tahu. Saya pun baru tahu. Saya tahu, saya memang tahu sebab kehidupan cara dia cerita tu, kehidupan dia macam melampau sangatlah. Kakak Ustaz Dadah, ayah penculik ni Allah. Wuih, teruk sangat tu kehidupannya. Saya DM. Ya, saya layan. Saya semua DM saya tengok. Korang tulis panjang ke pendek, saya tengok. Tapi nak balas tu, dia memerlukan masa dan ilmu yang betul lah. Maksudnya, takkan kalau saya tak berapa confident nak jawab soalan ni, kenapa saya nak jawab? Sebab ilmu tu amanah. Nanti semua Allah akan persoal. Kalau pandai-pandai, kau ni jawab ikut otak kau je. Semua akan dipersoal. Yang kalau korang bagi soalan, saya akan tengok betul-betul dan pastikan saya dalam keadaan yang betul-betul boleh jawab soalan. Faham tak? Maksudnya kalau saya macam tengah dalam keadaan sedih ke stres, macam tu tak elok lah jawab soalan, nanti merapu. Saya izin download video Ustaz. Silakan. Nak download video saya, ambil sebarkan pada grup-grup WhatsApp family, grup-grup keluarga, grup-grup kawan-kawan sekolah, batch-batch terdahulu. Qiraatul juz. Ya, qiraatul juz. Sabar jap. Ini kawan saya. Saya suka borak dengan dia kadang. Ambil ayat-ayat saya. Korang nak ambil, saya halalkan. Semua saya halalkan. Ambil je. Dan korang boleh tag nama saya juga, sebab nanti orang nak tahu sumber dari mana kan. Takut orang cakap sesat pula. So kalau macam dia tak berapa setuju dengan apa yang saya cakap, dia boleh rujuk pada saya, tanya kenapa ustaz jawab macam ni, kenapa jawab macam ni. Saya akan bagi penerangan. Jika salah dalam hujah saya, dalam penerangan yang saya bagi salah, boleh tegur. Dan saya akan cek, semak balik betul ke saya salah. Kemudian baru saya minta maaf lah. Ustaz kasih ucapan sikit untuk anak perantauan kat Mesir. Perantauan kat Mesir ni. Ya, saudara Allah, kita dah habis ngaji. Perantauan kat Mesir ni. Selamat berhari raya, ucapanku untuk semua. Sorry, tak. Saya faham lah. Korang raya kat Mesir, perit tu. Saya pernah raya kat Mesir. Saya tak pernah raya kat Mesir. Umur 15 tahun, saya belajar kat Yaman. Saya talaki Quran kat Yaman. Ambil sanad, tak dapat. Saya terpaksa raya kat sana. Dia punya sedih lah, raya kat negara Arab ni. Yelah, Arab bukan peduli sangat pun dengan raya. Kejap. Kantoi.
sorry, bilik saya tak berapa lawa. Sebab tu selalu ambil video kat sini je. Nanti nak cat putih, nak cat putih. Saya raya kat Riyadh tahun ni. Weh, sian lah. Riyadh macam mana orang sana? Dia raya macam mana? Mesti hamba agak yang raya dia. Cuma saya bersyukur lah. Sepatutnya hari tu saya dapat tawaran imam dekat Ramadan ni. Saya dapat tawaran imam kat Oxford. Oxford tu Oxford. Ya Allah, rambut ni pun kejap sikat je. Tu Oxford, Oxford. Ha, lepas tu saya macam, macam dah beli tiket. Kalau nak imam sana, disuruh raya sana. Saya doa, ya Allah, aku nak raya kat Malaysia, aku nak raya kat Malaysia. Alhamdulillah, insyaAllah kita raya sama-sama kat Malaysia. Kita pakai baju raya, pakai baju pink kan. Kita ambil gambar, saya pergi kat rumah. Raya tak meriah langsung, hamba gila-gila. Tu saya faham, negara Arab memang gitu. Negara Arab beraya. Lagu raya pasang sendiri kat bilik. Dalam dingin subuh hatiku terusik, kenang nasib diri di rantauan. Oh, nangis oh, dengar oh. Bergema takbir raya berakhirnya puasa. Terkenang suasana permai desa. Hanya ku sampaikan doa dan kiriman tulus ikhlas. Dari jauh ku pohonkan ampun maaf. Ha, sedih kan? Ha, itulah yang saya rasa masa raya kat dua negara. Korang kena rasa dua raya kat luar negara supaya korang ada pengalaman nak cerita kat orang macam ni. Ha. Memang rasa dia tu, dia macam kalau korang pegang, korang buka nyala gas, letak tangan kat sini dekat api tu pun tak sesakit tu. Sakit memang sakit, tapi sakit lagi raya kat dekat luar negara. Sedihnya raya 2020 taklah sebenarnya best. Raya 2020 paling best. Sebab kita raya kat rumah. Ha. Okay, korang boleh buka soalan yang macam korang selalu tanya dekat story dan dekat DM. Jangan larau lama sangat. Kita dalam bulan Ramadan ni, bulan Ramadan. Hai Zaino. Hari tu lah, rayu dengan kau memang best. Kau jual buat video. Asaituka Rabbi fa'amtani wa tasturuni raghma anni anin. Sah ke solat tanpa sejadah? Sah. Sejadah bukan rukun solat, dik. Sejadah tu tempat solat. Maknanya kita beradab lah solat. Kita ada khusus. Macam saya ada satu sejadah yang seorang mak pelajar. Korang kenal Solin tak? Yang selalu buat video dengan saya. Video doa iman apa semua. Kan? Video doa iman tu. Solin, mak dia. Mak dia ustazah sini. Guru sini. Sebab selalu ngajar anak dia. Dia akan sejadah lawa sejadah dia. Apa yang ustaz dah doakan makbul? Doa tu. Yang paling besar dalam hidup saya, makbul saya najah. Semasa tu bulan Ramadan, exam bulan Ramadan, dan saya rasa susah gila nak jawab exam tu dekat Syubra. Masa tu subjek ulum Quran, saya macam bapak susah kan soalan dia. Saya macam habis-habis jawab tu saya down, saya nak sedih. Lepas tu saya doa supaya saya najah. Akhirnya Allah makbulkan.
Langsung, bukan boleh jelaskan pasal solat sunat zawal. Saya tak pernah dengar, maaf. Tak pernah dengar langsung zawal, ada solat sunat zawal. So, siapa yang dalam ni yang tahu, yang pernah dengar solat sunat zawal, boleh tolong bagi tahu. Tak pernah pun jawab saya tanya. Jangan jangan sedih, dek. Ya Allah, kantor lagi. Jangan sedih. Pasal, nanti saya jawab. Kadang bila ajak, kita ajak adik-beradik on off solatnya. Kadang bila ajak, apa ni? Kejap, apa ni? Saya macam kadang bila ajak solat, macam-macam alasan dapat. Kakak-kakak ni kena tunjuk contoh. Kena tunjuk contoh yang baik. Kakak-kakak, awak kakak kan? Ni Akman ni lelaki ke perempuan ni? Awak lelaki ke perempuan? Kalau awak lelaki, abang. Lagilah, abang. Abang mungkin kena tegas sikit. Abang kena tegas. Kalau kakak, kakak pun kena tegas. Solat, solat penting. Cakap dengan dia kepentingan solat ni. Kalau kita nak berjaya dunia akhirat, jaga, nak dapat dunia, jaga solat. Nak dapat akhirat, jaga solat. Semua Allah kata solat. Solat ni dia umpama account bank. Account bank kita tahu. Account bank bila kita buka kat bank account, lepas tu kita buat amalan. Amalan-amalan lain ni semua duit. Macam kita puasa. Kita puasa dapat amalan. Dapat satu dapat pahala, masuk dalam account bank kita. Kita menunaikan zakat, dapat pahala zakat dekat account bank kita. Tapi kalau kita tak solat, kita tak ada account bank. Pernah dengar tak ayat ni? Ceramah Ustazah Hasno. Ustazah apa? Doktor apa tu? Saya pun tak perasan lah. Baru-baru ni baru buka ceramah dia. Rambut tu pakai sekau. Itulah Allah. Tadi dia okey. Lepas tu jadi balik. Apa syarat belajar, masukkan belajar ke Mesir? Sekejap kejap rambut ni. Ya Allah. Okey, syarat masuk Mesir pertama, khatam Quran. Khatam, hafal Quran. Lepas tu ada sijil diploma. Pergilah bro. Tuangkan adik perempuan saya nanti dapat suami macam start. Kalau boleh dapat suami lagi baik. Saya nak tanya ni kepada imam. Imam baca Al-Fatihah tapi lupa. Imam baca Al-Fatihah tapi lupa. Adakah dia kena ganti surah lain atau terus rukuk? Mana boleh. Fatihah tu rukun solat. Al-Fatihah rukun solat. Selagi tak sampai waladdallin. Waladdallin. Okay. Waladdallin. Amin. Lepas tu nak rukuk, silakan. Tak nak baca surah apa-apa, silakan. Silakan. Tapi yang penting Al-Fatihah kena baca. Korang pernah dengar yang baru-baru ni viral, Imam Masjid Shah Alam terlupa baca Ihdinas Siratal Mustaqim. Semua jemaah dia kena solat balik solat tu. Semua. Faham tak? Berapa ramai tu. Nak kata pentingnya Al-Fatihah ni. Oh, peria bebel. Salah pun. Tapi surah Fatihah. Ya, itu saya cakap. Lepas habis baca Fatihah, Nak rukuk silakan. Tak ada masalah. Tak nampak korang dia menaik macam banyak sangat pula hari ni soalan. Kalau imam baca salah tapi tak ada imam lelaki kita perempuan boleh tegur. Boleh. Kalau imam kita, contoh imam seorang, makmum dua orang perempuan. Lelaki tak ada, makmum lelaki tak ada.
silakanlah tegur. Contoh imam tu baca Malaka Yawmaddin ataupun baca Ihdinas Siratal Mustaqim Musira. Sepatutnya Ihdinas Siratal Mustaqim Masira. Ha, kena perhati tu. Setiap baris tu kena perhati. Ha, so makmum perempuan perasan, tegur. Ihdinas Siratal Mustaqim Masira. Kenapa saya tahu benda ni? Sebab saya sendiri dah melalui. Dulu masa saya imamkan mak saya, masa saya umur berapa, okay, saya nak sambung iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nuh ke nah ke ni sambung, saya baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. So tegur, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, kalau nak sambung nuh. So perhati betul-betul ayat Quran. Kalau dah tahu Nuh, semua amalkan, buat Nuh. Tapi Al-Fatihah ni seelok-eloknya tak payah sambung. Mak saya selalu pesan macam tu. Kalau imam Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim, berhenti. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin, berhenti. Ar-Rahmanir Rahim, berhenti. Maliki Yawmiddin, berhenti. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, berhenti. Ihdinas siratal mustaqim, berhenti. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berhenti. Lepas tu imam kena buat apa? Berhenti lama sikit. Duduk. Relax. Berhenti. Bagi makmum baca Abi Fatihah dulu. Ya Allah rambut. Lepas tu Fafiru ila Allah, gitu. Ngai, aku habiskan ayat tu tapi nafas tak sampai. Macam mana nak berhenti dan dekat mana nak sambung ayat tu? Aku habiskan ayat tu tapi nafas tak sampai. Bagi saya baca soalan dulu betul. Aku nak habiskan ayat tu tapi nafas tak sampai. Macam mana nak berhenti dan dekat mana nak sambung ayat tu? Okay, kalau Al-Fatihah berhenti, biasanya orang tak sampai dekat Siratal Ladzin. So berhenti ke alaihim Siratal Ladzina an'amta alaihim. Berhenti, ambil nafas. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Okay, kalau contoh ayat Quran yang lain susah saya nak terang sebab memang kena faham bahasa Arab. Memang kena faham bahasa Arab. Contoh Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimat. Nak ambil kat mana? والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Nak ambil dekat waw ni maksud dia dan. Nampak waw tu boleh ambil kat situ. Ataupun fa ni maka maksud dia.
Tapi lebih baik belajar bahasa Arab untuk lebih lebih peka. Lepas tu apa yang saya buat, nak power bahasa Arab susah masa muda-muda dulu. Saya fikir macam mana nak power bahasa Arab ah? Sebab nak wakaf dengan ibtidak dalam Quran ni kena power bahasa Arab. So proses dia adalah senang cerita, panjangkan nafas je lah. Faham tak? Senang cerita, panjangkan nafas je. Okay, kalau korang tanya, mesti nak tanya kan? Okay, okay, ya, saya sini kepin. Macam mana nak bagi nafas panjang? Sekejap. Cuba azan. Azan lah paling bantu. So, cuba azan, azan Kurdi. Allahu akbar, Allahu akbar. Panjang kan? Kalau nak panjang lagi ambil azan Mekah. Hayya 'alal falah. Itu Hijaz lagi panjang. So kenapa azan Hijaz panjang? Sebab orang Arab yang buat. Orang Arab ni seolah-olah dia kan tengkuk dong kan besar kan. Dia punya dada lebar. Bila dada dia lebar, nafas dia panjang ni. Perut. Hayya 'alas salah. Ha, tu. Macam tu lah training dia. Ni khusus pada lelaki. Kalau perempuan nak nafas panjang, boleh juga kaedah yang sama. Korang azan je. Tengok dengar azan Mekah. Ni saya jawab berdasarkan pengalaman ya, bukan berdasarkan ilmu ke apa. Berdasarkan pengalaman. Saya nak panjangkan nafas saya azan. Ha. Azan jiarkah dia tak panjangkan nafas semata-mata. Dia apa? Jiarkah ni dia main bunga banyak. So kita tak fokus bernafas. Azan jiarkah eh? Nafas panjang. Mana soalan tadi eh? Kejarkah? Hayya 'alal falah. Bila kita main suara macam tu, Ni susah nafas nak panjang. Kita sebenarnya tengah fokus pada bunga. Tahu bunga. Oh, stres ni. Okay, lebih beriman. Mana kan tadi? Macam menarik lah soalan dia. Oh, ada. Ada soalan baru. Kiamat okay, saya cerita sikit eh. Kenapa saya tak nak cerita pasal kiraat? Sebab saya tengok kepada surrounding
pengikut, majoriti pengikut saya bukan dari aliran agama. Jadi kalau saya cerita pasal qiraat, qiraat ni macam ni eh. Wadduha, wadduha taklil, wadduhi imalah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Kalau warsh baca walal akhiratu khairul laka minal ula. Okay, itu warsh. Kalau hamzah walal akhiratu khairul laka minal ula. Bayang kalau saya terangkan kat masyarakat ataupun saya baca macam tu sekarang ni, mesti kepala muka korang macam ni kan. Benda ustaz ni baca ni sesat. Sebab tu saya tak terang. Cuma saya akan bagi pendedahan sikit-sikit. Supaya orang tak terlalu pening, terlalu terperanjat. Okey, cukup eh. Nanti saya terang. Jangan risau. Pergi ke kedai beli ketum. Assalamualaikum. Pergi ke hotel mandi kolam. Waalaikumsalam. Saya jaga pemakanan ke untuk menghafal? Tak. Saya tak jaga pemakanan langsung. Just apa yang mak ayah saya didik, Makan. Kalau korang tengok badan saya, saya pun bukan orang jenis yang orang cakap saya keding apa, sebab saya bukan jenis orang yang mencari makanan. Sebab kata kawan saya, kau ni boring lah, bukan food hunter. Sebab saya tak mencari makanan. So, tapi untuk saya boleh bagi tahu tips untuk hafal Quran, mudah, senang. Antaranya dia pemakanan ni tak banyak. Yang penting pemakanan tu bukan daripada pemakanan yang syubhah. Tahu syubhah? Pemakanan tu tak pasti daripada mana sumber dia, halal ke haram ke. Jadi pemakanan ni kadang-kadang menyebabkan otak datang pada sumber yang kotor, tiba-tiba nak masukkan Al-Quran dalam dada. Allah. Susah. Jadi jaga pemakanan, yang jangan makan benda haram je lah, senang. Kalaupun syubhah pun macam kita tak tahu ayam ni beli kat mana, sembelih kat mana. Kita macam, tapi tak perlulah syadid sangat. Macam ada orang pergi belon, dia pergi tanya duit beli roti ni dapat mana. Pahal macam tu sangat kan. Relax-relax je. Kita ni hidup dunia relax-relax je. Pagi-pagi baca surat khabar. Hai ustaz, apa khabar? Bercabang tiga gunung daik. Alhamdulillah, khabar baik. Makan petai tak? Allah. Yes, makan, sangat makan. Petai saya makan. Ika bilis. Okay, ni paling banyak soalannya eh. Ustaz, kalau dah niat sebulan, dia nak temperit, perlu tak ulang lagi niat tu selepas suci? Yes, kena ulang. Ulang. Niat puasa ni, okay, sekarang saya ajak korang niat puasa dengan saya. Walaupun kita dah niat masa awal Ramadan dulu, sebulan, tiap malam pun kita kena niat. Okay. Lepas suci, kita period ke tak period, tetap kena niat setiap malam. Mari ikut saya. Nawaitu sawma ghadin an adai fardi ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja aku berpuasa esok hari untuk menunaikan fardu ramadhan tahun ini kerana Allah. Apa ciri wanita pujaan ustaz? Sabar. Jangan personal sekarang. Kurang-kurang ada dalam 10 ilmu baru kita dapat malam ni. Tapi masa berangkat boleh kita baca walaupun dalam kesorangan, minta pujaan ustaz. Dengar eh. Okay. Boleh kita mengaji tapi masa merangkak boleh. Mana? Boleh ke kita baca walaupun dalam kesorangan, minta pujaan ustaz? Okay. Mesin PKP.
saya tengok ramai orang mengaji. Ramai orang mengaji. Orang yang tak pernah mengaji pun mengaji. Artis-artis yang tak pernah lah tengok dia ni post pasal Quran. Tiba-tiba tengok PKP dia post pasal Quran. Ha, jadi jadi kita nampak kat sini, maknanya orang yang tak, yang jarang baca Quran, time PKP dia nak baca. Tapi kita tak boleh keluar rumah nak cari ustaz, betul tak? Tapi kalau kita boleh keluar rumah, boleh keluar rumah, kenapa masa keluar rumah tak cari ustaz? Ha, tapi peduli kan, ini tanda teguran Allah, PKP datang, masa ni lah kita nak belajar ngaji. Okey, apa hadis Nabi kata, orang yang baca Quran, walaupun merangkak, bagi dia dua pahala. Dua pahala. Sebabkan dia bersusah payah. Macam saya, saya dah tak bersusah payah. Alhamdulillah, macam saya nak baca Quran. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Ha, saya boleh baca. Pahala saya, pahala macam biasa. Tapi orang yang berusaha, yang tak pandai mengaji, yang baru nak belajar ngaji, baca Quran, dapat dua, dapat dua pahala. Okay, cukup eh. Jelas eh. So, jangan risau. Tapi saya nak nasihatkan janji. Janji dengan saya, janji dengan yang kami menyaksikan ni, habis daripada PKP nak pergi cari guru Quran. Nak belajar ngaji. Ha, takkan nak tunggu Allah datangkan corona kali ke, Allah datangkan corona betul-betul gempak ni sampai semua wajib duduk rumah. Kalau keluar mati terus baru nak belajar ngaji kan. Ha, jadi bila Allah dah tegur, alhamdulillah kesedaran masyarakat, artis-artis semua, ha, memang kadang-kadang kita pandang corona ni satu musibah, sebenarnya tak, teguran Allah yang nak tegur. Kalau kita tak ditegur, memang leka manusia ni, leka. Saya pun tak nafi, saya pun macam tu. Kalau tak ada PKP ni, mana ada saya bercakap dengan korang macam ni. Saya mengajar kat Darul Furqan, saya mengajar budak-budak tahfiz lah. Ha, jadi kita pandang hikmah Allah tegur ni apa, apa punca. Kalau sebutan roh tak betul, macam mana pula bacaan dia ustaz? Kalau sebutan roh tak betul, macam mana pula bacaan dia? Dalam Al-Fatihah ada banyak roh. Banyak gila, banyak gila. Awal ayat tu dah roh dah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dulu pelat roh juga. Saya tahu korang baca macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Roh tu korang letak kat makhraj yang salah. Dekat sini. Betul tak? So macam mana betul kan? Dekat lidah. Yang mana makhraj lam kat mana? Ha, dekat situ lah. Roh dekat situ lah. Ar-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayat kedua pun ada roh lagi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jadi, kalau kita baca pelat, saya dulu selalu dengar. Saya ni jenis yang suka dengar suara sendiri. Macam kalau saya rakam bacaan saya, baca Quran, saya dengar balik. Roh saya buatkan saya tak puas. Ada kesalahan dalam bacaan. Jadi saya betulkan. Lidah, kursi. Ar-Rahmanirrahim. Ha, macam tu. Tapi, okay, soalan dia tadi, macam mana pula bacaan dia ustaz? Okay, soalan dia, awak baca je lah Quran. Nanti ada masa pergi betulkan. Betulkan tu, saya bukan betulkan menghadap guru ke apa. Saya duduk dalam bilik, saya betulkan sendiri. Duduk sorang-sorang. Boleh jadi kita dapat ilham kat situ. Saya nak tanya, kalau orang isteri qomah burdah, dia boleh ikut muka lelaki. Lelaki ke perempuan yang pakai burdah?
Perempuan kan. Perempuan. Kalau betul-betul macam si suami, si laki ni betul-betul bakal suami dia, memang dijamin lah dia ni suami dia. Maksud laki tu dah masuk pinang perempuan tu dan berkenan dan dia nak tengok muka, boleh perempuan tu buka. Apa khabar bakal imamku? Betul. Sekali imbah dah lah. Dia purdah sekarang ni, dia satu isu yang berat lah, berat. Dia tak sama macam dulu. Saya nak cerita, mak saya pakai purdah. Mak saya pakai purdah sebab nak lindung diri dia. Jadi mak dan saya sendiri menyaksikan, alhamdulillah dia berjaya. Sebab tak ramai orang kenal mak saya. Faham mak? Dan itulah sebenar-benarnya kenapa pakai purdah. Sebab kita nak ditutup. Kita nak tutup diri kita daripada pandangan lelaki. Dan kita betul-betul nak buat. Allah suruh perempuan ni jadi apa? Allah suruh perempuan ni jadi apa? Apa? Cuba fikir balik. Nabi Adam lahir dekat syurga. Ada nikmat macam-macam. Ada sungai yang mengalir. Ada itu, ada ini. Tapi Nabi Adam rasa kosong. Allah tahu apa punca dia rasa kosong. Dia perlukan teman. Dia Allah hadirkan wanita. Jadi wanita untuk apa? Cuba fikir balik. Untuk lelaki. Wanita tu untuk lelaki berapa ramai? Untuk seorang tu je. Itu kena fikir balik. Itu kadang-kadang kita manusia ni tak perlu belajar agama tinggi-tinggi pun kita boleh berfikir. Oh, bila dengar kisah Nabi Adam, oh. Hawa tu untuk Adam seorang je. So siapa yang boleh tengok Hawa? Adam. Kau digelar sebagai penyeri dunia. Hadirmu melengkap hubungan manusia. Bukan saja dirindui yang biasa. Malah Adam turut sunyi tanpa Hawa. Itu kita kena ambil iktibar daripada lagu pun kadang. Saya kadang-kadang, kenapa saya suka menyanyi? Sebab saya, ada orang cakap nyanyi tu haram lah apa kan. Kau ni hafal Quran tapi menyanyi. Pedulikanlah dia. Sebab kita fikir kadang-kadang dakwah ni dari pelbagai sudut. Kadang-kadang nyanyian tu pun ada yang boleh menegur. Yang boleh membina, yang beri semangat. Contoh saya hafal Asma'ul Husna. Korang hafal Asma'ul Husna? Ni saya nak cerita pasal lagu . Kenapa orang kata haram? Dan sebenarnya kenapa bagi saya tak haram? Okay. Rahim. Saya nak hafal Asma'ul Husna, saya dengar lagu. Karimun Azim, Alimun Halim, Hakimun Matin, Mannan Rahmanun Tawwab Ghaffarun, Mannan Rahmanun Fattah Ghaffarun Tawwab Razzaqun Shahid. Jadi pasal kita dah hafal nama-nama Asmaul Husna ni, pergilah belajar pula maksud-maksud dia. Rahim maksud apa, Rahman maksud apa, Karim maksud apa. Kenapa pula kita nak kena tahu nama-nama Allah? Sebab daripada nama Allah itu dah bagi motivasi kita. Contoh, macam saya jawab satu soalan kat story baru ni. Dia tanya, "Ustaz, apa? Saya rasa family saya tak peduli kat saya. Apa yang saya buat semua tak kena." Dia sebenarnya lupa yang sifat ya syakur, sifat Allah. Sifat maha menghargai. Bukan sifat manusia. Manusia ni kadang-kadang korang buat macam-macam. Korang bagi effort tu, korang bagi hadiah, korang bagi dia duit, korang bagi dia macam-macam lah. Kadang-kadang perempuan ada yang mengadu masalah, "Ustaz, saya dah bagi anak kat suami saya, tapi kenapa dia buat, dia layan saya macam ni?" Sebab awak mengharapkan penghargaan manusia. Faham? Kita kena mengharapkan penghargaan Allah sebab Allah sahaja yang maha menghargai. Allah ya syakur.
Ha, ni nampak siapa yang tanya solat pejam mata sah ke tak? Nampak? Ha, diorang tolong jawab. Sah solat pejam mata sebab kadang-kadang kita, saya menghafal, saya kan baca Quran dalam solat. Nak ingat ayat tu kadang-kadang penghafal Quran ni kena pejam mata. Kena lupa. Iz awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fit tabut faqdhifihi fil yam falyulqihi al yam bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala 'ayni. Kadang tak ingat. Kadang saya buka, kadang saya tutup mata. Jadi nak kata solat solat tak sah. Perbahasan ulama cakap berbeza pendapat. Jadi kita hidup korang ni hidup, kadang ada jenis manusia kan cepat menghukum kan. Ni haram, ni benda, ni haram, ini tak boleh, ni bid'ah ni. Lah. Hidup kat manusia ni cakap dengan orang ni relax-relax. Relax-relax. Terbuka dengan pendapat selagi tak terpesong terlalu jauh, terbuka dengan pendapat. Ustaz baca macam Qori Muzammil sikit je. Saya tak dengar Muzammil baca, so saya tak tahu macam saya nak, saya tak boleh nak tiru dia. Kalau tak dengar macam nak tiru, kita nak tiru orang mesti kita kena dengar. Saya boleh tiru Mishari sebab saya memang Mishari je lah ni saya dengar. Hayat. Ha. Yang ini boleh. Kita hafal Quran, setiap hari mesti nak hafal hafalan baru. Contohlah, penghafal Quran. Okey, dalam satu asrama tu perempuan semua eh. Cikgu tu ada 10 orang student perempuan. Tiba-tiba 9 orang head. Habis takkan seorang je yang tasmik. Faham tak? Ha, jadi penghafal Quran ni diberi kelonggaran atas sebab Quran tu dah jadi zikir kat dia. Dah hari-hari dia baca. Hari-hari dia baca Quran tu, tiba-tiba head. Kalau tempoh head bukan sikit, bukan kejap. 15 hari. Betul lah kalau salah, betulkan saya. 15 hari. Ha, ataupun kurang daripada tu. Jadi lama dia tinggal Quran. Jadi boleh teruskan menghafal macam biasa. Okay, ni berkaitan adab eh. Berkaitan adab. Ustaz ada kawan kita ni, dia masuk buat muka dekat guru tasmik. Bila dia, saya dididik sangat menghormati, dididik supaya sangat menghormati guru. Sebab dulu masa saya kecil, saya umur darjah 2, saya pernah kena rotan, saya berlari-lari satu kelas. Satu kelas ni saya berlari buat bising, kacau orang, kacau perempuan, kacau lelaki semua. Ustaz saya kacau, saya tolak whiteboard. Buih, memang buih. Lepas tu, ustaz saya libas saya. Pam. Lepas tu, saya balik, saya ngadu kat mak, kat Umi. Mi, Alang kena rotan. Sini, berat. Umi cakap, apa Alang dah buat? Buat, Umi cakap, saya cakap, berlari. So, Umi cakap, ustaz kecewa dengan Alang. Pergi minta maaf. Disuruh, Umi suruh saya pergi minta maaf kat ustaz. Time tu juga. Time tu juga saya dengan malu kan, kita kecil je. Assalamualaikum Ustaz, ketuk pintu. Ustaz, saya nak minta maaf sebab tadi saya buat Ustaz marah. Ha. Nak kata umat saya sangat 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 suruh kita orang jaga adab guru. Dan saya pun masa kat Mesir pernah, saya pergi ke kelas. Pergi kelas macam biasa, tiba-tiba Ustaz saya marah saya.
Sebab masa dalam kelas tu dia baca wadduhi. Saya lepas tu saya bukan ajuk dia, saya nak buat balik lah. Saya macam wadduhi, wadduhi. Tu ustaz syekh, pak syekh tengok, dia ingatkan saya ajuk dia. Dia kata saya tak beradab dengan Quran, dimaki-maki. Saya takut. Saya takut, saya sedih. Tapi saya diam je. Sebab saya tahu guru tak boleh dilawan. Nak bagi tahu, nak bagi tahu korang semua, guru jangan lawan. Bukan kita, bukan kita yang, kalau macam dia ada salah, bukan kita orang yang sepatutnya tegur dia. Faham tak? Biarlah guru atas dia yang tegur dia, ataupun orang lain yang tegur dia. Guru ni kena sang, ini kalau buat perangai macam ni ni, dia masuk buat muka dekat guru tasmi bila dia tak ada mood, cuma ustaz bagi. Macam saya, anak murid saya lelaki, dia buat muka, pak, tak ada lah. Zaman sekarang dah tak relevan rotan. Kalau rotan masuk penjara, betul. Ha, so zaman sekarang ubah cara lah. Kalau kalau nak-nak memang ustaz semua jadi lemau. Ha, ini saya nak bagi tahu, ustaz ke guru-guru semua jadi lemau. Anak kau subvet. Betul bila kita bagi tahu mak ayah dia, cik, anak cik subvet. Biarlah dia ustaz. Ha, dia marah, ustaz apa masalah, bukan vape tu haram lah, dah ayah pula yang ajar ustaz. Sial ustaz tu, bukan saya, ustaz lain kena marah. Berkaitan adab lah, kenapa pelajar sekarang susah nak dapat ilmu yang diajar? Adab. Perbaiki apa-apa, pertama-tama sekali nak tuntut ilmu, adab. Saya nak cerita adab ni, kadang-kadang boleh meter saya mata. Kita tengok guru kita berusaha payah ngajar kita cari ilmu, nak sampaikan ilmu. Tiba-tiba kita boleh tarik muka kat dia. Faham tak? Tarik muka, buat muka tak puas hati. Kita tak menyenangkan kerja dia. Kesian kat guru tu. Jadi, cakap tegur kawan ni, jangan tak beradab dengan guru, nanti ilmu tak masuk. Wallahualam. Mana-mana guru lah, tak kisahlah dia ustaz ajar agama ke, dia guru matematik ke. Ya Allah, teringat cerita guru kena merangkak, mak suruh. Sumpah saya nak nangis. Saya cakap, benda boleh kau buat guru macam ni, mak, makcik, anak makcik tak jadi orang nanti. Dia cakap, jangan buat macam tu. Anak makcik tak jadi orang. Makcik nak tengok anak makcik jadi penentang agama Allah. Kenapa makcik tak hormat guru, tak hormat orang yang dah sampaikan ilmu ke anak makcik? Kenapa makcik buat dia macam tu? Saya sumpah sedih lah tengok video tu. Saya cakap sangat-sangat melampau. Tapi sebab sebelum ni dalam realiti hidup saya, mak ayah tu marah guru je. Ini sampai dia suruhnya pula guru tu merangkak dalam kelas. Jangan buat macam tu, jangan. Jangan buat macam tu, guru. Guru ni, kalau tak ada dia orang, kalau tak ada guru, macam mana kita dapat ilmu? Kenapa? Guru, dia bagi kita ilmu, kita buat macam tu kat dia. Kalau tak ada guru, kita tak kenal Tuhan. Kalau tak ada guru, kita tak kenal alif. Kita tak boleh baca. Kita tak boleh baca alif lamim pun. Ustazah saya, Ustazah Nora, saya ingat lagi, guru tadika saya, dia selalu sebut kuat-kuat, inna din indallah al-islam, inna din indallah al-islam. Sungguhnya agama yang diiktiraf Allah adalah agama Islam. Kalau Ustazah saya tak jerit-jerit macam tu, tak ingatkan saya sampai sekarang, saya tak tahu maksud ayat tu.
guru kita, mak kita, ayah kita, semua kita guru hormat. Diorang ajar kita daripada tak tahu apa-apa. Boleh ke kita kenal Tuhan kalau diorang tak ada? Boleh ke kita kenal Tuhan? Tak boleh. Macam mana saya ajar korang sujud sawi? Saya buat video tu. Boleh ke saya perkenalkan sujud sawi tu kalau tak ada guru yang ajar saya macam mana nak sujud sawi? Boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Saya nak cakap, hormatilah guru. Korang jangan main-main dengan guru. Kalau boleh sanjung, sanjung dia. Tunduk kat dia. Salam tangan dia, cium. Cium pipi dia. Kau boleh buat macam tu? Kau suruh cikgu kau merangkak. Sumpah tak gamak. Saya tengok saya tak gamak. Sekap gila orang dia. Gila mak. Tak boleh buat macam tu. Guru. Dah set. Jangan diulang. Kita dah. Satu topik. Jangan lama sangat. Jangan lama sangat. Okay, tukar cerita. Tukar cerita. Saya teringat kat guru-guru saya sebenarnya. Syekh Hasan marah saya. Mak, tengking saya. Khotok. Kau baca salah. Saya memang nak lawan. Yelah Syekh, kau nak ngajar orang Quran apa macam ni? Takutlah orang dengan Quran. Tapi simpan dalam hati. Kita tahu guru tu sudah mengajar kita ilmu. Tanpa ilmu tu kita tak ke mana. Tanpa ilmu tu kita tak ke mana. Jadi hormatilah guru. Jangan. Biarlah dia garang pun, biarlah dia buat apa pun kat kita. Dia sampai ke ilmu. Saya tak ada berhadapan dengan korang macam ni. Saya tak boleh nak jawab soalan macam ni kalau tak ada guru. Allahu Akbar. Okay, tukar topik. Selamat berhari raya. Kepada anda-anda kat luar sana, boleh pesan sikit lagi sikit lagi. Guru-guru kita yang lama-lama tu contact balik, cuba cari. Kalau ada peluang jumpa, peluk guru. Peluk. Jangan biadab. Jangan nak tarik muka, jangan nak. Ya, saya tukar soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzir ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzir alladhina qalu attakhadha Allahu walada مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِنْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا
Inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alayha sa'idan juruza. أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا Kalau imam ada terkurang atau terlebih rakaat, makmum boleh buat, makmum kena ikut imam. Makmum kena ikut imam, kalau imam... Imam tu kena, suatu imam ni kerja dia berat. Dia kena tahu kalau dia terlupa rakaat atau tertambah rakaat, apa yang dia kena buat? Dia kena sujud sahwi. Dia kena sujud sahwi. So, makmum kena ikut. Tapi kalau kalau makmum nah, aduh, ni lagi sedih. Special lah Quran boleh bagi tahu tak? Saya pegang ayat kalau macam korang jemput saya show ke, saya selalu ingatkan ayat ni sebelum nyanyi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakanlah wahai Muhammad, kata kepada hamba-hambaku yang telah melampaui batas. Katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hamba yang telah melampaui batas. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Semuanya Allah akan ampunkan dosa, dosa kita semua. Innahu huwal ghafur rahim. Semuanya Allah maha pengampun. Penting ayat ni. Aman lah ayat ni. Aman. Sorry. Terus. Kita terus, ya. Okay guys, lagi seminit. Hari ni sampai sini saja perkongsian kita. InsyaAllah esok ke lusa ke bila-bila kita sambung lagi. Okay. Segala yang buruk datang daripada saya. Yang baik itu semua datang daripada Allah. Moga... Moga puasa kita semua diterima, amalan kita semua diterima, solat dan kita semua jumpa Lailatul Qadar. Mudah-mudahan kita semua jumpa Lailatul Qadar. Doa, doa daripada sekarang. Allahumma barik lana fi syahr Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dengan bulan Ramadan dan sampaikanlah kami kepada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salam. Salamun hiya hatta matala'il fajr. Terima kasih. Teruskan bertanya soalan. InsyaAllah selalu-selalu saya jawab mana yang mampu, takat yang mampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sebab ada penerangan keterangan macam ni. Okay. Musim PKP, saya tengok ramai orang mengaji. Ramai orang ngaji. Orang yang tak pernah ngaji pun ngaji. Artis-artis yang tak pernah lah tengok dia ni post pasal Quran. Tiba-tiba time PKP dia post pasal Quran. Ha, jadi jadi kita nampak kat sini, maknanya orang yang tak, yang jarang baca Quran, time PKP dia nak baca. Tapi kita tak boleh keluar rumah nak cari ustaz. Betul tak? Tapi kalau kita boleh keluar rumah, boleh keluar rumah, kenapa masa keluar rumah tak cari ustaz? Ha, tapi peduli kan, ini tanda teguran Allah, PKP datang, masa ni lah kita nak belajar ngaji. Okey. Apa hadis Nabi kata, orang yang baca Quran, walaupun merangkak, bagi dia dua pahala. Dua pahala. Sebabkan dia bersusah payah. Macam saya, saya dah tak bersusah payah. Alhamdulillah, macam saya nak baca Quran. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Ha, saya boleh baca. Pahala saya, pahala macam biasa. Tapi orang yang berusaha, yang tak pandai mengaji, yang baru nak belajar ngaji, baca Quran, dapat dua, dapat dua pahala. Okay, cukup eh. Jelas eh. So, jangan risau. Tapi saya nak nasihatkan, janji. Janji dengan saya, janji dengan yang kami menyaksikan ni, habis daripada PKP, nak pergi cari guru Quran. Nak belajar ngaji. Ha, takkan nak tunggu Allah datangkan corona kali ke, Allah datangkan corona betul-betul gempak ni, sampai semua wajib duduk rumah, kalau keluar mati terus baru nak belajar ngaji kan. Ha, jadi bila Allah dah tegur, alhamdulillah kesedaran masyarakat, artis-artis semua, ha, memang-memang kadang-kadang kita pandang corona ni satu musibah, sebenarnya tak. Teguran. Allah yang nak tegur. Kalau kita tak ditegur, memang leka manusia ni. Leka. Saya pun tak nafi, saya pun macam tu. Kalau tak ada PKP ni, mana ada saya bercakap dengan korang macam ni. Saya mengajar kat Darul Furqan. Saya mengajar budak-budak tahfiz lah. Ha, jadi kita pandang hikmah. Allah tegur ni, apa? Apa punca? Kalau sebutan roh tak betul, macam mana pula bacaan dia ustaz? Kalau sebutan roh tak betul, macam mana pula bacaan dia? Dalam Al-Fatihah ada banyak roh. Banyak gila, banyak gila. Awal-awal ayat tu dah roh dah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dulu pedat roh juga. Saya tahu korang baca macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ra tu korang letak kat makhraj yang salah, dekat sini, betul tak? So macam mana betul kan? Dekat lidah. Yang mana makhraj lam kat mana? Ha, dekat situlah. Ra dekat situlah. Ar. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayat kedua pun ada ra lagi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi kalau kita baca pelat, saya dulu selalu dengar. Saya ni jenis yang suka dengar suara sendiri. Macam kalau saya rakam bacaan saya, baca Quran, saya dengar balik. Ra saya buatkan saya tak puas. Ada kesalahan dalam bacaan. Jadi saya betulkan lidah, kursi. Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, macam tu. Tapi, okay, soalan dia tadi, macam mana pula bacaan dia ustaz? Okay, soalan dia, awak baca je lah Quran. Nanti ada masa pergi betulkan. Betulkan tu, saya bukan betulkan menghadap guru ke apa. Saya duduk dalam bilik, saya betulkan sendiri. Duduk sorang-sorang. Boleh jadi kita dapat ilham kat situ. Saya nak tanya, kalau orang isteri pemah purdah, dia boleh ikut muka lelaki.
Laki ke perempuan yang pakai burdah kan? Perempuan kan? Perempuan. Kalau betul-betul macam si suami, si laki ni betul-betul bakal suami dia, memang dijamin lah dia ni suami dia. Maksud laki tu dah masuk pinang perempuan tu dan berkenan dan dia nak tengok muka, boleh perempuan tu buka. Apa khabar bakal imamku? Betul. Sekali imbah dah lah. Dia purdah sekarang ni, dia satu isu yang berat lah, berat. Dia tak sama macam dulu. Saya nak cerita, mak saya pakai purdah. Mak saya pakai purdah sebab nak lindung diri dia. Jadi mak dan saya sendiri menyaksikan, alhamdulillah dia berjaya. Sebab tak ramai orang kenal mak saya. Faham mak? Dan itulah sebenar-benarnya kenapa pakai purdah. Sebab kita nak ditutup. Kita nak tutup diri kita daripada pandangan lelaki. Dan kita betul-betul nak nak buat. Allah suruh perempuan ni jadi apa? Allah suruh perempuan ni jadi apa? Apa? Cuba fikir balik. Nabi Adam lahir dekat lahir kat syurga. Ada nikmat macam-macam. Ada sungai yang mengalir. Ada itu, ada ini. Tapi Nabi Adam rasa rasa kosong. Allah tahu apa, apa punca dia rasa kosong. Dia perlukan teman. Dia Allah hadirkan wanita. Jadi wanita untuk apa? Cuba fikir balik. Untuk lelaki. Wanita tu untuk lelaki berapa ramai? Untuk seorang tu je. Itu kena fikir balik. Itu kadang-kadang kita manusia ni tak tak perlu belajar agama tinggi-tinggi pun kita boleh berfikir. Oh, bila dengar kisah Nabi Adam, oh. Hawa tu untuk Adam seorang je. So siapa yang boleh tengok Hawa? Adam. Kau digelar sebagai penyeri dunia, hadirmu melengkap hubungan manusia. Bukan saja dirindui yang biasa, malah Adam turut sunyi tanpa Hawa. Itu kita kena ambil iktibar daripada lagu pun kadang. Saya kadang-kadang kenapa saya suka menyanyi? Sebab saya ada orang cakap nyanyi tu haram lah apa kan. Kau ni hafal Quran tapi menyanyi. Pedulikanlah dia. Sebab kita fikir kadang-kadang dakwah ni dari pelbagai sudut. Kadang-kadang nyanyian tu pun ada yang boleh menegur. Yang boleh membina, yang beri semangat. Contoh saya hafal Asma'ul Husna. Korang hafal Asma'ul Husna? Ini saya nak cerita pasal lagu . Kenapa orang kata haram? Dan sebenarnya kenapa bagi saya tak haram? Okay. Rahim. Saya nak hafal Asma'ul Husna, saya dengar lagu. Karimun azim, alimun halim, hakimun matin, mannan Rahmanun Tawwab Ghaffarun, Mana Rahmanun Fattah Ghaffarun Tawwab Razzaqun Shahid. Jadi pasti kita dah hafal nama-nama Asmaul Husna ni, pergilah belajar pula maksud-maksud dia. Rahim maksud apa, Rahman maksud apa, Karim maksud apa. Kenapa pula kita nak kena tahu nama-nama Allah? Sebab daripada nama Allah itu dah bagi motivasi kita. Contoh, macam saya jawab satu soalan kat story baru ni. Dia tanya, Ustaz, saya rasa family saya tak peduli kat saya. Apa yang saya buat semua tak kena. Dia sebenarnya lupa yang sifat ya syakur, sifat Allah, sifat maha menghargai, bukan sifat manusia. Manusia ni kadang-kadang korang buat macam-macam. Korang bagi effort tu, korang bagi hadiah, korang bagi dia duit, korang bagi dia macam-macam lah. Kadang-kadang perempuan ada yang mengadu masalah, Ustaz, saya dah bagi anak kat suami saya, tapi kenapa dia buat, dia layan saya macam ni? Sebab awak mengharapkan penghargaan manusia. Faham? Kita kena mengharapkan penghargaan Allah sebab Allah
sahaja yang maha menghargai. Allah ya syakur. Ha, ni nampak? Siapa yang tanya solat pejam mata sah ke tak? Nampak? Ha, diorang tolong jawab. Sah solat pejam mata sebab kadang-kadang kita, saya menghafal, saya kan baca Quran dalam solat. Nak ingat ayat tu kadang-kadang penghafal Quran ni kena pejam mata. Kena lupa. Iz awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fit tabut faqdhifihi fil yam falyulqihi al yam bis sahil ya'khudhu aduun li wa aduun wa alqaytu 'alayka mahabbatan minni wa litusna'a 'ala 'ayni. Kadang tak ingat, kadang saya buka, kadang saya tutup mata. Jadi nak kata solat solat tak sah, perbahasan ulama cakap berbeza pendapat. Jadi kita hidup, korang ni hidup, kadang ada jenis manusia kan cepat menghukum kan. Ni haram, ni benda, ni haram, ini tak boleh, ni bid'ah, ni lah. Hidup kat manusia ni cakap dengan diorang ni relax-relax. Relax-relax. Terbuka dengan pendapat. Selagi tak terpesong terlalu jauh. Terbuka dengan pendapat. Ustaz baca macam Qori Muzammil sikit je. Saya tak dengar Muzammil baca, so saya tak tahu macam nak, saya tak boleh nak tiru dia. Kalau tak dengar macam nak tiru. Kita nak tiru orang mesti kita kena dengar. Saya boleh tiru Mishari sebab saya memang Mishari je lah ni saya dengar. Yang ini boleh. Kita hafal Quran. Setiap hari mesti nak hafal hafalan baru. Contohlah, penghafal Quran. Okay, dalam satu asrama tu, perempuan semua eh. Cikgu tu ada 10 orang student perempuan. Tiba-tiba 9 orang head. Habis takkan seorang je yang tasmik. Faham tak? Ha, jadi penghafal Quran ni diberi kelonggaran atas sebab Quran tu dah jadi zikir kat dia. Dah hari-hari dia baca. Hari-hari dia baca Quran tu, tiba-tiba head. Kalau tempoh head bukan sikit, bukan kejap. 15 hari. Betul lah kalau salah, betulkan saya. 15 hari. Ha, ataupun kurang daripada tu. Jadi lama dia tinggal Quran. Jadi boleh teruskan menghafal macam biasa. Okay, ni berkaitan adab eh. Berkaitan adab. Ustaz ada kawan kita ni, dia masuk buat muka dekat guru tasmik. Dia, saya dididik sangat menghormati, dididik supaya sangat menghormati guru. Sebab dulu masa saya kecil, saya umur darjah 2, saya pernah kena rotan, saya berlari-lari satu kelas. Satu kelas ni saya berlari buat bising, kacau orang, kacau perempuan, kacau lelaki semua. Ustaz saya kacau, saya tolak. Tolak whiteboard. Buih, memang buih. Lepas tu, ustaz saya libas saya. Pam. Lepas tu, saya balik, saya ngadu kat mak, kat Umi. Mi, Alang kena rotan. Sini, birat. Umi cakap, apa Alang dah buat? Buat, Umi cakap, saya cakap lah, berlari. So, Umi cakap, ustaz kecewa dengan Alang. Pergi minta maaf. Disuruh, Umi suruh saya pergi minta maaf kat ustaz. Time tu juga. Time tu juga saya dengan malu kan, kita kecil je. Assalamualaikum Ustaz, ketuk pintu. Ustaz, saya nak minta maaf sebab tadi saya buat Ustaz marah. Ha. Nak kata umat saya sangat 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 suruh kita orang jaga adab guru. Dan saya pun masa kat Mesir pernah, saya pergi ke kelas.
pergi kelas macam biasa. Tiba-tiba ustaz saya marah saya sebab masa dalam kelas tu dia baca wadduhi. Saya, lepas tu saya bukan ajuk dia, saya nak buat balik lah. Saya macam wadduhi, wadduhi. Tu ustaz, syekh, pak syekh tengok, dia ingatkan saya ajuk dia. Dia kata saya tak beradab dengan Quran, dia maki-maki. Saya takut. Saya takut, saya sedih. Tapi saya diam je. Sebab saya tahu guru tak boleh dilawan. Nak bagi tahu, nak bagi tahu korang semua, guru jangan lawan. Bukan kita. Bukan kita yang, kalau macam dia ada salah, bukan kita orang yang sepatutnya tegur dia. Faham tak? Biarlah guru atas dia yang tegur dia. Ataupun orang lain yang tegur dia. Guru ni kena sang... Ini kalau buat perangai macam ni, dia masuk buat muka dekat guru tasmi. Bila dia tak ada muka, cuba ustaz bagi. Macam saya, anak murid saya lelaki, dia buat muka. Pak. Tak ada lah. Zaman sekarang dah tak relevan rotan. Kalau rotan masuk penjara, betul. Ha, so zaman sekarang ubah cara lah. Kalau kalau nak tak nak memang ustaz semua jadi lemau. Ha, ini saya nak bagi tahu, ustaz ke guru-guru semua jadi lemau. Anak kau subvet. Betul bila kita bagi tahu mak ayah dia, cik, anak cik subvet. Biarlah dia ustaz. Ha, dia marah, ustaz apa masalah, bukan vape tu haram lah. Dah ayah pula yang ajar ustaz. Sian ustaz tu. Bukan saya, ustaz lain kena marah. Berkaitan adab lah, kenapa pelajar sekarang susah nak dapat ilmu yang diajar? Adab. Perbaiki apa-apa, pertama-tama sekali nak tuntut ilmu, adab. Saya nak cerita adab ni, kadang-kadang boleh meter saya mata. Kita tengok guru kita berusaha payah ngajar kita cari ilmu, nak sampaikan ilmu. Tiba-tiba kita boleh tarik muka kat dia. Faham tak? Tarik muka, buat muka tak puas hati. Kita tak menyenangkan kerja dia. Kesian kat guru tu. Jadi, cakap tegur kawan ni, jangan tak beradab dengan guru, nanti ilmu tak masuk. Wallahualam. Mana-mana guru lah, tak kisahlah dia ustaz ajar agama ke, dia guru matematik ke. Ya Allah, teringat cerita guru kena merangkak, mak suruh. Sumpah saya nak nangis. Saya cakap, benda boleh kau buat guru macam ni, mak, makcik. Anak makcik tak jadi orang nanti, dia cakap, jangan buat macam tu. Anak makcik tak jadi orang. Makcik nak tengok anak makcik jadi penentang agama Allah. Kenapa makcik tak hormat guru, tak hormat orang yang dah sampaikan ilmu ke anak makcik? Kenapa makcik buat dia macam tu? Saya sumpah sedih lah tengok video tu. Saya cakap sangat-sangat melampau. Tapi sebab sebelum ni dalam realiti hidup saya, mak ayah tu marah guru je. Ini sampai dia suruhnya pula guru tu merangkak dalam kelas. Jangan buat macam tu. Jangan. Jangan buat macam tu. Guru ni, kalau tak ada guru macam ni, kita tak dapat ilmu. Kenapa? Guru, dia bagi kita ilmu, kita buat macam tu kat dia. Kalau tak ada guru, kita tak kenal Tuhan. Kalau tak ada guru, kita tak kenal alif. Kita tak boleh baca. Kita tak boleh baca alif lamim pun. Ustazah saya, Ustazah Nora, saya ingat lagi, guru tadika saya, dia selalu sebut kuat-kuat, inna din indallah al-islam, inna din indallah al-islam. Sungguhnya agama yang diiktiraf Allah adalah agama Islam. Kalau Ustazah saya tak jerit-jerit macam tu,
tak ingatkan saya sampai sekarang. Saya tak tahu maksud ayat tu. Guru kita, mak kita, ayah kita, semua kita guru hormat. Diorang ajar kita daripada tak tahu apa-apa. Bolehkah kita kenal Tuhan kalau diorang tak ada? Bolehkah kita kenal Tuhan? Tak boleh. Macam mana saya ajar korang sujud sawi? Saya buat video tu. Boleh ke saya perkenalkan sujud sawi tu kalau tak ada guru yang ajar saya macam mana nak sujud sawi? Boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Saya nak cakap, hormatilah guru. Korang jangan main-main dengan guru. Kalau boleh sanjung, sanjung dia. Tunduk kat dia. Salam tangan dia, cium. Cium pipi dia. Kau boleh buat macam tu? Kau suruh cikgu kau merangkak. Sumpah tak gamak. Saya tengok saya tak gamak. Sekap gila orang dia, gila mak. Tak boleh buat macam tu. Guru dah set, jangan diulang. Kita dah satu topik. Jangan lama sangat. Jangan lama sangat. Okay, tukar cerita. Tukar cerita. Saya teringat kat guru-guru saya sebenarnya. Syekh Hasan marah saya. Tengking saya. Kotak. Kau baca salah. Saya memang nak lawan. Yelah Syekh, kau nak ngajar orang Quran apa macam ni? Takutlah orang dengan Quran. Tapi simpan dalam hati. Kita tahu guru tu sudah mengajar kita ilmu. Tanpa ilmu tu kita tak ke mana. Tanpa ilmu tu kita tak ke mana. Jadi hormatilah guru. Jangan. Biarlah dia garang pun, biarlah dia buat apa pun kat kita. Dia sampai ke ilmu. Saya tak ada berhadapan dengan korang macam ni. Saya tak boleh nak jawab soalan macam ni kalau tak ada guru. Allahu Akbar. Okay, tukar topik. Selamat berhari raya. Kepada anda-anda kat luar sana, boleh pesan sikit lagi sikit lagi. Guru-guru kita yang lama-lama tu, contact balik, cuba cari. Kalau ada peluang jumpa, peluk guru. Peluk. Jangan biadab. Jangan nak tarik muka, jangan nak. Saya tukar soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على
آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا Kalau imam ada terkurang atau terlebih rakaat, makmum boleh buat, makmum kena ikut imam. Makmum kena ikut imam, kalau imam imam tu kena, suatu imam ni kerja dia berat. Dia kena tahu kalau dia terlupa rakaat atau tertambah rakaat, apa yang dia kena buat? Dia kena sujud sawi. Dia kena sujud sawi. So makmum kena ikut. Tapi kalau kalau makmum nah, aduh, ni lagi sedih. Special lah Quran, boleh bagi tahu tak? Saya pegang ayat, kalau macam korang jemput saya show ke, saya selalu ingatkan ayat ni sebelum nyanyi. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang telah melampaui batas Ketikalah wahai Muhammad kepada hamba-hamba-Ku yang telah melampaui batas. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Semuanya Allah akan ampunkan dosa kita semua. Innahu huwal ghafur rahim. Semuanya Allah maha pengampun. Penting ayat ni. Aman lah ayat ni. Aman. Sorry. Terus. Kita terus, ya. Okay guys, lagi seminit. Hari ni sampai sini saja perkongsian kita. InsyaAllah esok ke lusa ke bila-bila kita sambung lagi. Okay. Segala yang buruk datang daripada saya. Yang baik itu semua datang daripada Allah. Moga puasa kita semua diterima, amalan kita semua diterima, solat dan kita semua jumpa Lailatul Qadar. Mudah-mudahan kita semua jumpa Lailatul Qadar. Doa daripada sekarang. Allahumma barik lana fi syahr Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dengan bulan Ramadan dan sampaikanlah kami kepada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr Salamun hiya hatta matala'il fajr. Terima kasih. Teruskan bertanya soalan. InsyaAllah selalu-selalu saya
Selalu-selalu saya jawab mana yang mampu, takat yang mampu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berkatuh.